barang daripada Shopee yang FIFA beli. And ada beli dari Mr. DIY, Shopee, and FIFA beli skincare daripada BINTI. So let's check it out apa yang FIFA beli. So first of all, FIFA akan unboxing adapter charger laptop. So adapter charger laptop ni as student memang penting sangat kalau korang datang dekat hostel ke apa ke, stay kat hostel, benda ni kena ada satu extra lah. Sebab kalau apa-apa jadi dekat bateri adapter kita tu, kita boleh gunakan dia sebab dia adalah common. Dia boleh pasang dekat main charger je asalkan kepala dia ni tiga ni sama. Okey. Lepas tu nanti kita akan tengok macam mana cara penggunaan dia. Dan yang kedua pula adalah barang daripada Shopee. Dia ni penutup silikon. Kita boleh bawa ke mana je, dia portable and sangat-sangat senang digunakan. So kita akan tengok apa dia. So pada tunjuk kita ada ambil part yang ni, berapa sentimeter ni nanti FIFA akan tunjuk dekat video seterusnya. So kita ada mangkuk kat sini as apply kat sini lah. So kita akan macam letak bawah dulu. Yeah, kita akan tutupkan dia. Sangat-sangat senang and compact. So benda ni air pun takkan jatuh kalau korang guna, memang sangat-sangat bagus. I recommend sangat-sangat kat you guys. See? Senang je. Okay. And barang yang kedua, silap. Yang ketiga adalah USB adapter. FIFA beli daripada Mr. DIY. And kita tengok dalam dia macam ni. Kat sini ada LED. Kalau korang tengah on dia, kita boleh nampak LED tu warna biru. So nanti FIFA akan tunjuk kat video sebelah. So unboxing yang the last one adalah daripada BINTI. Kita tengok apa dekat dalam ni. Macam-macam apa beli tau. So extra white CNE Nivea, lotion Nivea, vitamin lotion. Dia sangat-sangat best kalau korang guna. Lepas tu kita ada Safi scrub perfect white. Dan scrub dia pun best juga tau sebab biji dia kecil-kecil and sesuai lah untuk kulit. Kenapa sesuai untuk kulit? Kejap lagi Fa akan cerita. And ni pencuci muka Safi memang best sangat-sangat untuk digunakan. Lepas tu kita FIFA beli soothing gel moisturizer Safi Acne Solution Gak. Ni pun best juga kalau apply kat muka. Rasa macam dia lembab-lembab je kat muka sebab dia gel and dia 24 jam moisturizer. Dia kurang irritated skin and untuk kulit sensitif sebab FIFA is a person yang ada kulit sensitif, so sangat sesuai bila digunakan. And dia punya fragrance pun tak kuat sebab if korang ada sensitive skin, better korang elakkan lah kalau ada ingredient yang
berpewangi macam tu. And dia juga ada AHA, BHA dan NIM. AHA ni untuk exfoliate kulit mati dan dia memperbarui kulit dan buat kulit lebih cerah. And moisturizer ni dia ada NIM sekali, dia minimize scarring, lepas tu dia suitkan kulit kita. So dia macam melegakan kulit kita. Banyaklah benefit dekat dalam moisturizer ni. Sebab tu AFIFAH suka sangat-sangat moisturizer ni sebab dia best. Dia kalau pakai waktu sejuk memang sejuk je kulit. So tu kalau korang nak tengok kat dalam, pada ada yang dah buka. Dalam dia macam ni. Wangi, best, memang best. Lepas tu tekstur dia pun, tekstur dia gel. Tak nampak. Tekstur dia gel and mudah meresap kat kulit. Sejuk je. So kalau korang nak beli memang suggest sangat-sangat. Ada beli ni juga Safi, mandian Safi. Barang-barang Safi ni sekarang macam best sangat-sangat sebab dia dah keluarkan macam-macam produk, and produk dia pun mostly bagus juga untuk kulit sensitif, sebab dia punya mandian ni dia dermatology test. Kalau dermatology test memang mostly recommend lah untuk orang kulit sensitif, and dia free from 10 unwanted chemical. So free from chemical, 100% natural active ingredient. Ni tak sponsor daripada Safi ke apa, tapi mandian ni memang elok untuk kulit sensitif. So I recommend kat you guys. Then toner daripada Safi Acne Solution juga. Toner ni pun best sebab bila pakai macam dia bagi kulit kita moisturize. Tak tahu kenapa, tapi mungkin sebab ada NIM, sebab ada NIM, BHA dan HA. So dia sama lah. 3 set ni kalau korang pakai, nampaklah perubahan kat muka korang. And dia ada satu lagi produk, nama dia produk pores, dia scars correction spot. So correction spot tu kalau pakai waktu malam, nampak sangat ketara waktu pagi. Bila kita punya kulit yang berjerawat hitam tu kat muka, dia akan jadi pudar. So memang best sangat-sangat lah produk Safi ni.